Assalamualaikum. Okey, ni kita tengok sikit teknik cara main mekong tanam ni. Sini tanam je bang. Barang ni pun mudah aje. Musang dengan kongkang. Banyak kongkang dan tuang sebotol dalam ni. Jangan gerekut. Jangan gerekut. Ha, nampak tu goncang macam tu. Tarik roti macam ni. Bening-bening apa? Kayu mekong senang je uping ni. Diorang kata kolam keras tak adalah keras sangat. Ha, ya. Gerah duit je bang, jangan gerekut. Ha, beli barang gerekut memang jahanam. Nak tarik kena keluar duit banyak sikit. Ah, barang padu bang. Jarang-jarang timbul ni barang. Sini ya bang. Sini. Okay. Nampak bang, nampak goncang tu. Goncang tu. Wane. Ha, tu dia jampi wane nampak bang. Ho, bagi dia lele bang. Lepas tu anak dia bang. Sini bang eh. Okay. Dewas bang. Tak apa bang. Bongkang besok jalan bang. Okay, kita tahu macam ni. Warna-warna macam ni. Kita tengok. Nampak bang. Macam ni. Jangan gerekut bang. Mekong ni jangan gerekut. Belanja je. Roti tanah bang. Nak tarik mekong uping roti tanah. Apung malam. Nampak ni. Warna-warna bang. Ni. Nampak bang. Ni. Nampak sinyet sikit tu, otor lah sikit. Nampak tekan sini bang. Nampak ni, mata jangkuk dia ni. Nampak letak sini. Siap bang eh. Okey siap. Masuk lagi bang eh. Masih celup. Masuk macam ni. Ambil ni lagi bang eh. Celup macam ni. Belanja je. Ya, orang kampung pun telefon kan. Alamak, orang kampung telefon pula. Okey bang, siap bang. Siap. Okey. Bongkang lele. Baik.